Tabu dia ni. Tabu dia dia. Tabu dia. Tani kunci ya. Tani kunci ya. Ha? Yang ini boleh ya di sini. Ha? Hmm? Apa enggak? Bisa minta lah enggak? Ha? Ilmu. Hari di ilmu. Sapitya ji, Allah. Nah, sapit. Nasi kira ada, kalau panjang. Hmm? Oh. Hari di mana? Ingeri ya ni. Hari di sama tinggi ya. Sama tani. Anda sama tani. Sama tani. Sih, kata. உன்னால சந்தேகம் இருந்தது சமத்தாங்க அதனால கேட்டேன் நீதான் சமத்தாங்க அவெல்லாம் சமத்தில்லையா சமத்தில்லையான்னு